lambai lambai la assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin wassalatu wassalamu ala sayyidina muhammadin asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain Saudara-saudari, para pendengar dan penonton Bakar-bakar jam haji Yang dirahmati Allah SWT Bersama kita dalam Radio An-Nur Majlis Agama Islam Negeri Johor Kali ini kita bawa tajuk yang ke-13 Iaitu Cara mengerjakan haji Cara ifrat dan kiran Saudara-saudari sekalian Di antara cara untuk mengerjakan haji Bagi jemaah-jemaah haji ialah Boleh memilih untuk cara uh, ifrat ya. Cara ifrat ni ialah uh, Daripada tanah air terus berniat mengerjakan haji di Miqat. Umpamanya kalau melalui Karun Manazir terus ke Mekah, dia terus niat haji di Miqat. Ini tempat untuk berniat di Karun Manazir. Sengaja aku mengerjakan haji dan aku berihram dengannya. Sementara yang terus ke Madinah beberapa hari, maka bila dah masuk ke Mekah, mereka juga berniat terus haji di Miqat Bir Ali. Mengerjakan, mengerjakan terus haji iaitu sengaja aku mengerjakan haji dan aku berihram dengannya kerana Allah Ta'ala. Maka jemaah-jemaah yang mengucapkan ifrat ini bila sudah berniat itu maka dia wajiblah mematuhi larangan-larangan ihram sebagai orang yang berihram. Kemudian sunatlah juga dia bertarbiyah sepanjang perjalanannya itu ya untuk melaksanakan perkara sunat iaitu uh, tarbiyah. Sampainya di Mekah bagi jemaah-jemaah yang mengucapkan ifrat ini ialah dengan Uh, ta melakukan tawaf uh, di Baitullah iaitu namanya tawaf kudum, tawaf selamat datang. Hukumnya adalah sunat bagi jemaah ini untuk melakukan tawaf kudum dan uh, mengikut syarat-syarat dia lah, syarat-syarat tawaf itu dengan niat uh, niat sengaja aku tawaf uh, selamat datang ya, uh, mengenai Baitullah kerana Allah Dan diperbolehkan juga bagi jemaah ini untuk terus melaksanakan sa'i haji eh sa'i haji selepas tawaf itu dia boleh melaksanakan sa'i haji a iaitu dengan memulakan sa'i itu tu daripada safa dan marwah dengan niat untuk sa'i haji dan selesaikan dia punya sa'i itu dengan mengikut syarat-syarat sah sa'i itu dan selepas itu mereka ini akan berehat menunggu hari tarwiyah untuk pergi ke arafah ya eh, jadi mungkin dia berehat dalam 2 minggu atau seminggu sentiasa dalam ihram dan tidak boleh melakukan umrah. Jadi hanya aktivitinya ialah antara masjid dan tempat penginapan semayang empat waktu dan sebagainya. Sementara itu untuk menunggu hari wukuf. Jadi mereka ini bila 8 Zulhijjah atau 9 Zulhijjah jemaah-jemaah yang secara ifrad ini akan terus ke Arafah, dibawa ke Arafah kerana dia masih dalam ihram haji. Ya, masih dalam tak perlu berniat lagi kerana dia sudah berniat pada miqat iaitu telah berniat haji. Jadi mereka ini terus saja ke Arafah dan keadaan ihram haji. Sampai di Arafah menunggu untuk waktu ukuf iaitu pada tengah hari 9 Zulhijjah... Dengan berada di bumi Arafah itu syarat orang yang berukuf itu ialah dalam ihram haji dan apa ni berada di Arafah dan berada pada 9 Zulhijah dan selepas kelinci matahari itu waktu ukub sehingga malam uh, 10 Zulhijjah, sebelum subuh Zulhijjah, itu waktu untuk berukuh walaupun dalam kadar seminit atau 2 minit berada makna berukuh pun ada mengikut syarat-syarat dia jadi sepanjang berada di uh, Arafah itu uh, mereka melakukan sembahyang fardu uh, di situ boleh melakukan sembahyang jamak ya Zuhur dengan Asar Maghrib dengan Isyak jadi sepanjang juga berada di Arafah itu Kita semua tahu bahawa itulah tempat yang mustajab berdoa Ketika dalam ihram dan dalam keadaan ukuf di Arafah Doa yang mustajab Maka acara-acara yang dilakukan oleh para jemaah ini berada di Arafah Ialah berzikir, berdoa, baca Al-Quran Apa-apa sajalah yang mereka mampu untuk lakukan Untuk menghampirkan diri pada Allah Subhanahu SWT kerana waktu itu adalah waktu mustajab berdoa bagi orang-orang yang dalam keadaan ihram haji berada di Arafah ya bagi jemaah-jemaah haji akan diperengahkan juga khutbah Arafah ya, mengikut kumpulan masing masing lah. ya di sini mereka akan tinggallah di kemah-kemah yang disediakan oleh travel atau mana-mana agensi yang menguruskannya ya, mengikut bayaran-bayaran yang dibayar daripada Malaysia ya termasuklah bayaran Kenderaan dan juga uh, penginapan kemah dan juga makanan yang disediakan itu semua masuk kos lah dalam perbelanjaan untuk menunaikan haji setelah berada di Arafah jemaah-jemaah ini juga sambil dengan cara tamatuk akan dibawa ke uh, Muzarifah iaitu namanya wajib haji mabid di Muzarifah waktunya ialah selepas gelincir matahari malam 10 Zulhijjah walaupun dia sampai dahulu umpamanya sebelum masih pukul 9 pukul 10 malam berada di Muzalifah dia kena tunggu sehingga waktu tengah malam barulah dia dikata berada di Muzalifah dan biasanya akan bergerak ke Mina selepas tengah malam iaitu lebih kurang 2 atau 3 pagi akan dibawa pula bergerak ke Mina jadi bagi jemaah haji ini disunatkan untuk mengambil temu anak batu di Muzalifah jika dibenarkanlah sekurang-kurang 7 biji untuk mengambil pahala sunat itu mengambil tujuh biji aram batu di Muzdalifah. Uh, selepas itu jemaah haji ini uh, akan dibawa ke Mina untuk mabit di Mina. Uh, ada juga yang jemaah haji yang daripada Muzdalifah terus dibawa ke Mekah uh, iaitu dengan mengerjakan tawaf, sa'i dan bergunting di Mekah. Uh, ada juga begitu. Tapi kebanyakan jemaah haji kita uh, terus ke dibawa ke Madinah uh, mengikut agensi yang diikutlah. Yeah. Uh, dibawa ke Mina untuk apa? Melaksanakan wajib haji, iaitu di antaranya melontar jamratul uh, akamah atau dipanggil jamrat kubra. Uh, selepas itu bergunting, uh, rukun haji bergunting. Jadi boleh dilakukan dulu bergunting ini. Jadi terhasillah dia tahalul awal nama dia. Bila dah uh, melontar jamratul kubra atau jamratul akamah dengan tujuh biji batu di jamrah Kumrah saja satu saja tempat iaitu Jamratul Aqabah. Lepas itu bergunting. Maka selesailah dua perkara yang disyaratkan untuk mendapatkan uh, tahallul awal. Dipanggil lah tahallul makna bebaslah sebahagian daripada larangan-larangan ihram. Maka sebab itulah ramai yang keluar jemaah haji bila tiba di Mina dan meronta dan bergunting mereka akan tidak lagi memakai pakaian ihramnya kerana sudah bebas sebahagian daripada ...larangan-larangan ihram tinggallah. Uh, tidak boleh melakukan persembuhan. Pendorongan persembuhan. Berkahwin. Itu saja yang tidak boleh dilakukan. Yang lain itu semua sudah boleh dilakukan... ...sepanjang berada di Mina. Kemudian... Uh, ...akan melakukan pula perkara wajib haji... ...iaitu uh, bermalam di Mina. Iaitu 10 malam 11. 11 malam 12. 12 malam 13. Dan sampai itu mengerjakan wajib haji... ...iaitu buat lontaran eh, melontar jamrah pada hari 11 dengan tiga tempat lontaran iaitu Jumatul Ula, Jumatul Usta, Jumatul Aqabah. Kemudian bermalam pula malam 11 malam 12. Kemudian membuat pula wajib haji iaitu tiga lontaran pada 12 hari bulan iaitu Ula, Usta dan Aqabah. Kemudian bermalam pula 12 malam 13. Wajib haji dan pada siangnya 13 tu melakukan lontaran pula iaitu Ula ustaz dan akobah. Itu siang sebaik-baiknya lah. Berada di Mina sepanjang 3 hari tashrik iaitu 11, 12 dan 13. Dengan melakukan doa dan berzikir sepanjang berada di Mina. Ada juga yang dikatakan jemaah haji ini akan keluar daripada daripada Mina pada hari yang ke-12. Namanya Nafar Awal. Dengan syarat dia sudah melontar pada hari yang kedua belas ketiga-tiga jam berang, dan berniat untuk meninggalkan mina pada siang sebelum malam pada dua belas hari bulan. namanya nafar awal. Ada juga yang makan nafar sani iaitu meninggalkan mina pada tiga belas hari bulan. Begitu juga cara orang yang melakukan apa ni? Cara kiran. Cara kiran ini ialah berniat haji dan umrah serentak pada bulan-bulan haji. Kemudian menunaikan semua amal ibadah yang berkaitan dengan haji Umrah pula dikira telah selesai apabila selesai menunaikan haji Jadi haji kiran juga boleh berlaku kepada orang yang berniat umrah di bulan-bulan haji Tetapi sebelum melakukan tawaf, ia berniat menunaikan haji Itu secara, tapi tak ramailah jemaah kita yang ambil cara kiran Cuma boleh berlaku itu kiran, yakni orang-orang yang ambil cara tamatuk sampai di Mekah, dia tak selesai lagi tawak umrahnya kerana dalam kena uzur syar'i. I. Sehinggalah waktu 9 Dhul Hijjah tak dapat melaksanakan rukun-rukun uh, umrahnya. Maka dengan sendirinya, dia berpindah kepada cara kiran yang terus berniat haji untuk mengerjakan hukum di Arafah. Ha, itu yang dikatakan daripada cara tamatuk tadi berubah kepada jadi cara kiran. Boleh juga berlaku-laku, tapi tak ramai. Jadi itulah di antara panduan-panduan yang saya boleh kongsikan dengan bakal-bakal jemaah kita. Mudah-mudahan uh, dipermudahkan oleh Allah Subhanahu Wa dan terima sebagai haji yang mabrur. Wallahu a'lam billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.